Numeroharjoitus. Kuuntele ja kirjoita. Videossa on 3 osaa. Osa 1. Pitkät luvut. 243. 243. 154. 154. 368. 368. 425. 425. 592. 592. 676. 676. 737. 737. 839. 839. 948. 948. 1588. 1588. Vastaukset. 243. 154. 368. 425. 592. 676. 737. 839. 948. 1588. Osa 2. Päivämäärät, päivä ja kuukausi. 1.3. 1.3. 5.4. 5.4. 9.8. 9.8. 6.10. 6.10. 8.3. 8.3. 24.9. 24.9. 15.2. 15.2. 18.7. 18.7. 25.5. 25.5. 31.12. 31.12. Vastaukset. 1.3. 5.4. 9.8. 6.10. 8.3. 24.9.
15.2. 18.7. 25.5. 31.12. Osa 3. Puhekielen numerot. 23. 23. 85. 85. 85. 59. 59. 59. 96. 96. 96. 130. 130. 130. 47. 47. 47. 62. 62. 62. 78. 78. 78. 124. 124. 124. 39. 39. 39. Vastaukset. 23. 85. 85. 59. 96. 96. 130. 47. 62. 78. 78. 124. 39.